Hai para penonton, apa khabar semua? Semoga anda semua sihat dan sejahtera. Sebelum kita mulakan video ini, saya ingin memohon sokongan anda semua untuk subscribe saluran ini, tekan butang like dan kongsikan kepada kawan-kawan yang lain. Sokongan anda amat bermakna untuk perkembangan saluran ini. Jangan lupa tekan ikon loceng untuk mendapatkan notifikasi segera. Hari ini, kita akan menyelami sebuah kisah seram benar yang berlaku di salah sebuah institusi pendidikan terbesar di negara kita, Universiti Teknologi Mara Shah Alam. Selama bertahun-tahun, universiti ini telah melahirkan ribuan graduan dari pelbagai bidang. Ia berdiri megah sebagai simbol kejayaan pendidikan tinggi di Malaysia. Tapi di sebalik bangunan-bangunan megah dan suasana kampus yang sibuk, ada sesuatu yang jarang diperkatakan. Tersimpan ratusan, malah mungkin ribuan kisah yang membingungkan, menakutkan, dan sukar untuk dijelaskan dengan logik biasa. Kisah yang hanya dikongsi secara berbisik di antara mereka yang pernah merasainya sendiri. Dari sudut-sudut kolej yang sunyi ke bilik-bilik asrama yang menjadi saksi, hinggalah ke pembinaan awal kampus yang penuh dengan kejadian aneh. Pelajar-pelajar di sini sering berbisik tentang kehadiran yang lain, kehadiran yang bukan dari dunia kita. Kisah pertama bermula dari zaman pembinaan awal kampus ini pada tahun 1970. Seorang bekas pelajar menceritakan kisah yang didengar dari ayahnya sendiri. Dulu, waktu ayah masih muda, ada satu kisah yang tak bisa ayah lupakan. Yang merupakan saksi kepada kejadian pelik semasa pembinaan. Semasa pembinaan kampus, terdapat banyak kejadian aneh yang menyukarkan proses pembinaan. Dinding yang baru dibina tiba-tiba hilang pada keesokan harinya. Peralatan pembinaan yang hilang tanpa jejak. Dan yang paling menakutkan, pekerja-pekerja yang mengalami kemalangan dan kecederaan yang tidak dapat dijelaskan. Seorang pekerja menceritakan pengalamannya. Pada suatu pagi, dia mendapati dinding yang baru dibina pada hari sebelumnya telah hilang sepenuhnya. Tiada serpihan, tiada kesan robohan, seolah-olah tidak pernah dibina langsung. Kejadian ini berulang beberapa kali sehingga pekerja-pekerja mula takut untuk bekerja. Mereka mula melihat bayangan-bayangan yang bergerak di tapak pembinaan, terutama pada waktu fajar dan senja. Pembinaan yang sepatutnya siap dalam tempoh yang ditetapkan terpaksa dilanjutkan beberapa tahun. Beralih kepada kisah yang lebih terkini dari Kolej Perindu. Kisah ini diceritakan oleh seorang bekas pelajar yang pernah tinggal di kolej tersebut pada awal tahun 2000-an. Seorang pelajar perempuan sedang menyiapkan tugasan di biliknya pada pukul 2 pagi. Tiba-tiba dia terdengar suara langkah kaki yang berat di koridor, walaupun peraturan kolej melarang keluar bilik selepas pukul 12 malam. Suara langkah kaki itu berhenti tepat di hadapan biliknya. Dia dapat mendengar suara pernafasan yang berat dari luar pintu. Kemudian, suara ketukan perlahan pada pintu. 3 kali ketukan, berhenti, kemudian 3 kali lagi. Dia memberanikan diri untuk mengintai melalui lubang kecil di pintu. Yang dilihatnya membuatkan darahnya beku.
Seorang gadis berbaju putih berdiri menghadap pintu, tetapi kepalanya menunduk rendah sehingga rambutnya menutupi wajahnya sepenuhnya. Yang paling menakutkan, kaki gadis itu tidak menyentuh lantai. Kisah ketiga ini datang dari seorang bekas pelajar yang menyewa rumah di Seksyen 2 Shah Alam bersama kawan-kawannya. Kisah ini pernah dikongsi secara meluas dan menjadi salah satu kisah seram yang paling dipercayai di kalangan pelajar. Mereka menyewa sebuah rumah banglo lama yang agak murah. Pada malam pertama, salah seorang daripada mereka terdengar bunyi rantai yang diseret di tingkat atas, walaupun tiada sesiapa di situ. Kejadian pelik semakin kerap berlaku. Pintu yang terbuka dan tertutup sendiri, lampu yang berkelip tanpa sebab, dan yang paling menakutkan, mereka sering mendengar suara tangisan kanak-kanak pada waktu tengah malam. Pada suatu malam, salah seorang daripada mereka tersedar dan melihat bayangan hitam yang tinggi berdiri di kaki katilnya. Bayangan itu mempunyai mata merah yang menyala. Dia cuba menjerit, tetapi suaranya tidak keluar. Selepas beberapa saat, bayangan itu perlahan-lahan hilang ke dalam dinding. Adakah anda berani meneroka tempat seperti ini? Komen di bawah jika anda pernah mengalami kejadian seram. Mereka akhirnya tidak tahan lagi dan berpindah selepas 3 bulan. Kemudian mereka mengetahui dari jiran bahawa rumah itu pernah berlaku kes kematian yang tidak wajar bertahun-tahun sebelumnya. Kisah terakhir datang dari seorang bekas pengawal keselamatan yang bertugas di Menara SAA selama bertahun-tahun. Menara ini dikenali dengan kejadian-kejadian aneh yang sering berlaku, terutamanya melibatkan lift. Pada suatu malam, ketika pengawal keselamatan itu sedang membuat rondaan, dia ternampak lift di tingkat bawah bergerak naik dan turun sendiri. Pintu lift terbuka di setiap tingkat, walaupun tiada sesiapa yang kelihatan masuk atau keluar. Keadaan itu membuatkan dia berasa tidak sedap hati. Untuk memastikan apa yang berlaku, pengawal tersebut menghampiri lift dan menekan butang berhenti dengan niat untuk menghentikan pergerakan lift itu. Namun sebaik sahaja dia masuk ke dalam lift, sistem lift langsung tidak memberi sebarang respons. Lift itu terus bergerak tanpa kawalan. Lift tersebut bergerak naik perlahan-lahan sebelum akhirnya berhenti di tingkat 13. Satu tingkat yang jarang digunakan dan sering diperkatakan mempunyai masalah. Ketika pintu lift terbuka, pengawal itu masih berada di dalam lift. Jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa untuk share dengan rakan-rakan anda. Sebaik sahaja pintu terbuka di tingkat 13, satu hembusan udara sejuk yang luar biasa terasa keluar dari dalam lift. Dalam keadaan cemas itu, dia ternampak satu bayangan hitam bergerak pantas melintas di dalam lift, seolah-olah berada sangat hampir dengannya, sebelum pintu lift tertutup semula dengan sendiri. Sejak kejadian malam itu, pengawal keselamatan tersebut tidak lagi berani menggunakan lift ketika bertugas pada waktu malam. Setiap kali membuat rondaan,
dia memilih untuk menggunakan tangga walaupun terpaksa menahan kepenatan kerana pengalaman berada di dalam lift pada malam itu masih menghantui dirinya hingga ke hari ini. Kisah-kisah ini bukanlah rekaan. Ia adalah pengalaman benar yang dikongsi oleh mereka yang pernah merasainya sendiri. Universiti Teknologi Mara Shah Alam mungkin sebuah tempat yang indah untuk menuntut ilmu, tetapi ia juga menyimpan misteri yang tidak dapat dijelaskan oleh akal. Sama ada anda percaya atau tidak, pengalaman-pengalaman ini telah meninggalkan kesan yang mendalam kepada mereka yang mengalaminya. Dan mungkin di suatu tempat di kampus yang luas ini, masih ada kisah-kisah lain yang menunggu untuk diceritakan. Adakah anda mempunyai pengalaman pelik di kampus atau kolej anda? Kongsikan pengalaman anda di ruangan komen. Boleh juga email ke seramreality@gmail.com atau terus WhatsApp ke nombor WhatsApp yang ada di bawah. Jangan lupa untuk like dan subscribe untuk lebih banyak kisah seram yang benar. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan share video ini ke teman-teman kamu. Yang belum subscribe, klik tombol subscribe dan loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Reality.